Influenza atau flu bukan sekadar demam biasa. Ia merupakan jangkitan virus yang mudah merebak melalui batuk, bersin dan sentuhan. Sering dianggap sebagai demam biasa, influenza boleh menyebabkan komplikasi serius terutamanya kepada golongan berisiko tinggi seperti wanita hamil dan kanak-kanak kecil terdapat tiga jenis utama virus influenza iaitu A, B dan C. Namun di Malaysia, jenis A dan B paling kerap dikesan dan sering menjadi penyebab kepada penularan wabak influenza. Virus ini mudah merebak melalui titisan batuk atau bersin malah melalui sentuhan permukaan yang tercemar. Selangor mencatat jumlah kes influenza tertinggi di Malaysia dengan peningkatan ketara melibatkan jangkitan influenza A dan B. Sebahagian besar kes dilaporkan di sekolah dan institusi pendidikan menjadikan golongan kanak-kanak antara yang paling terdedah kepada penularan virus ini. Persoalannya, adakah masyarakat kita benar-benar peka terhadap bahaya influenza ini? Um, ya, yeah, okay. Um, I can make sure I pakai face mask, face mask then uh, I akan mula I akan macam uh, jarakkan diri pada orang. Nah uh, macam demam, lepas di tu dia sesama, mesti di macam dia rasa lemah. Kalau, contoh macam pergi public transport ke apa, kita macam kena pakai uh, face mask, kena jarakkan diri daripada orang lain semua. Yes, I do wear but then you have to be very very careful and you have to be a wear mask. But right now I don't have the mask because I just come up from my work. You have to wear mask, you have to keep your hands clean and You have to be protected with the people that surrounds you. Baik, kesedaran itu sudah ada tetapi kenapa, apa yang kita harus tahu lebih Betul. lanjut mengenai influenza itu yang kita nak bincangkan bersama dengan anda hari ini. Mm. Dan di studio uh, Syira, kita bersama dengan Dr. Siti Aisyah Abbas, laku pakar perubatan kesihatan awam. Yeah. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Sugi dan Syira. Yeah. Selamat, Selamat, hari ini. Selamat datang studio wanita hari ini. Yeah. Baik, Doktor mm. Syira, kalau kita bacakan yang jabatan kecemasan dipenuhi ramai yeah. pesakit disebabkan mm. influenza influenza saya rasa doktor boleh kongsikan sedikit betul memang betul tetapi bagaimana keadaannya sekarang ni keadaannya sekarang ini uh, saya rasa masih terkawal lah okay, okay. sebab ramai uh, yang dah ada kesedaran mengenai uh -huh. influenza ramai yang dah tahu sebenarnya bagaimana threshold ataupun bila nak ke hospital uh -huh. jadi rakyat kita sebenarnya dah lebih aware dan uh -huh. tak panik lah okay. tapi situasinya di klinik kesihatan memang kita ada uh, ramai juga pesakit yang datang uh -huh. uh, untuk mendapatkan diagnosis Sisto. Okay. sebab so, oh, apa-apa okay. yang penting sekarang ni walaupun sakit batuk bagaimanapun yang penting tahu bila bahaya dan bila nak pergi hospital dan dapatkan diagnosis juga rawatan yang betul ok baik, ramai rakyat kita dah cakna, kalau kita tengok, kalau kita keluar sendiri pun memang rata-rata ada yang pakai pelitup muka mm -hmm. dan sebagainya, tapi bila kita bercakap tentang influenza ni kan doktor, bagi kami orang awam ini kita faham bahawa influenza itu mungkin demam, batuk dan sesama, tetapi mm -hmm. influenza perkataan influenza ini sendiri, apa maksudnya dan berapa jenis influenza yang ada sebenarnya mm. ramai yang keliru kan, yeah. sebab kita mendengar banyak sangat sejak daripada zaman covid dan sebagainya bagi untuk kita kata musim sekarang ni uh -huh. influenza yang paling banyak eh yang berlaku ialah dua type iaitu influenza A dan juga B. Okay. Okay. Tetapi perbezaan antara influenza A dan B ni ialah influenza A ni boleh dikatakan lebih uh, infectivity dia, kadar keboleh jangkitannya lebih tinggi daripada B uh -huh. dan okay. simptom yang dialami oleh influenza A ni sebenarnya lebih teruk. Uh, kalau letih dan demam tu lagi tinggi dan kalau letih tu memang tak larat sangat-sangat. Oh, okay, okay itu ialah berkaitan dengan influenza A dan B. Uh -huh. Tapi ramai juga yang tak tahu nak membezakan influenza dan demam biasa. Okay. Apa bezanya? Uh -huh. kan? Okay, Beza antara demam influenza dan uh, demam biasa ni saya boleh kategorikan kepada dua. Okay. Iaitu pertama, simptomnya berbeza. Yang kedua ialah dari segi kadar keboleh jangkitan dia. Uh -huh. Okay, dari segi simptom apa yang membezakan uh, yang kita katakan demam biasa dan influenza ialah kalau influenza batuk sesama, demam biasa pun kita ada batuk sesama dan demam. Ya. Tetapi dalam influenza dia akan ada simptom lain juga. Uh -huh. Contohnya pening <coughs> kepala, loya, nak muntah uh -huh. even ceret berit pun ada. Oh, okay. Dan sakit badan uh -huh. akibat daripada uh, demam influenza ni uh -huh. lebih teruk yang menyebabkan orang dewasa malah lelaki pun uh -huh. sampai tak boleh tak larat nak bangun eh okay. akibat daripada serangan influenza ni dan ianya lebih teruk dikatakan kepada golongan-golongan yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, mm -hmm. ibu hamil dan juga warga emas. Okay. Sebab itulah tiga golongan ini kita cadangkan untuk mengambil vaksin influenza. Mm -hmm. Okey, selain daripada tu kadar keboleh jangkitan pula. Yeah. Kenapa tiba-tiba bila ada influenza wabak sana wabak yeah. sini sekolah tutup yeah. kan yeah. dan sebagainya? Kerana wabak influenza, influenza ni kadar keboleh jangkitan dia kita panggil sebagai R naught -huh. ialah tinggi, Iaitu dua. Okey. Maksudnya seorang yang kena influenza boleh menjangkiti dua orang lain. Oh. Ha, kalau okay. common cold ataupun demam biasa dia mungkin satu saja R naught, mungkin uh -huh. satu yang demam satu orang lain boleh menjangkit. Tapi hmm. influenza dia lebih daripada sekadar seorang. Lah. Dia boleh hmm. menjangkiti hampir dua orang. Hmm. Dan hmm. Uh, faktor juga keboleh jangkitan ini bergantung kepada incubation period. Okay. Incubation period itu maksudnya, uh, hari ini dia mungkin nampak sihat, okay. esok sakit. Hmm. Oh. Iaitu tempoh daripada dia dapat jangkitan hmm. hingga dapat simptom. Okay. Okay. Uh, untuk influenza ni kadar keboleh jangkitan, uh, dikatakan incubation period dia satu ke dua hari. Maksudnya baik. hari ini anak-anak kita nampak sihat esok boleh jatuh sakit. Ah ha, jadi okay. kita kat sekolah kita buat gatekeeping. keeping eh. Uh -huh. Cikgu tengok okey sakit demam tak boleh masuk. Ah uh -huh, kita cik cik Anak tu semalam nampak Betul. sihat saja. Ya. Tapi dia sebenarnya dia boleh merebak. Dia telah boleh membawa penyakit itu dan merebak kepada rakan-rakan oh. dia yang okay. lain. Okey baik doktor maafkan baik. saya. Ha. Simptom demam tu simptom wajib. Kalau dia sekadar sesama dah batuk saja hmm. tak boleh ataupun Memang kena ada demam, demam itu kebiasaannya memang ada. Oh. Ha, dan demam dia sangat tinggi. Okay. Cuma nya membezakan dia teruk atau tidak pun ha, bergantung kepada sama ada dia dah pernah divaksinasi atau tak sebelum okay. ini. Okay. Ha, okay. Ha, mungkin dia dah pernah ambil vaksin uh -huh. dan kena influenza tapi demam dan batuk dia tak teruk sangat. Okay. Ha, okay. Tapi kalau dia tak pernah dapat vaksin, mungkin demam dia dan uh, kita kata sakit badan tu lebih teruk berbanding hmm. yang dah divaccine. Hmm. Okay. Hmm. Tapi apa yang doktor kongsikan hmm. tadi adalah hmm. juga pengalaman uh, daripada Ahmad Fitri yang pasti semua orang nak tahu macam mana nak bezakan demam hmm, biasa betul. dan juga influenza. Hmm. Tapi dia kata selepas uh, saya mandi pagi saya seseme bersin. Tengah hari macam okey, petang bersin beberapa kali. So <laughs> dia macam kadang-kadang kita rasa okey tetapi tak okey ah, yeah. dan bergantung kepada imunisasi seorang itu oh. sebab tu saya katakan golongan yang berisiko dia mungkin dapat jangkitan yang lebih teruk berbanding dengan golongan yang biasa oh, baik, baik, baik jadi apa yang penting juga sebenarnya dapatkan diagnosis yang betullah mm. oh, okey oh, yeah, itu baik. yang paling penting kita kadang-kadang rasa itu ini tapi yang lagi penting dapatkan diagnosis dan isolasikan diri kalau betul-betul membawa Uh, jangkitan influenza tu. Asingkan uh, diri uh, jangan keluar ke tempat yeah, awam. Tapi kat doktor saya nak bertanya, kalau kita nampak influenza ni sekarang ni mungkin dalam tiga minggu ini kita nampak kes-kesnya semakin meningkat. Uh -huh. Sering kali dipaparkan di dada akhbar sebagai Adakah influenza ini bermusim atau bagaimana? Ya, yeah, memang influenza sebenarnya dikaitkan dengan musim. Uh -huh. Musim apa? Kalau di luar negara kita ada empat musim kan? Uh. Yeah. Dan memang kalau winter tu mereka tahu dah memang uh, musim influenza. Oh, okay. Tapi kat okay. Malaysia kita tak ada lah empat musim okay. uh, sebagaimana di luar negara. Tapi kita ada musim-musim hujannya tertentu. Jadi mm -hmm. so, memang uh, jangkitan influenza akan uh, lebih banyak selepas daripada musim hujan. Mm -hmm. Kerana apa? Kerana kelembapan oh, menyebabkan okay. virus itu lebih uh, lama berada mm -hmm. di udara. Mm -hmm. Dan juga bila hujan, semua orang duduk bertekepung eh kita mm -hmm. suka dalam kawasan yang tertutup lagi-lagi yang ada aircon yeah. sekolah mm -hmm. uh, di pejabat dan sebagainya ianya menyebabkan uh, kita kata infectivity kadar keboleh jangkitan tu lagi cepatlah okey hmm. adakah okay. itu juga sebab mengapa kanak-kanak antara yang yeah. paling dijangkiti influenza Ya, itu maksudnya kadar kebolehan jangkitan menyebabkan kanak-kanak yang berada di sekolah yang tertutup, yang tak boleh buat aktiviti luar ni, mm -hmm. mudah dapat influenza. Tapi pada masa yang sama, kita perlu ingat kanak-kanak terutamanya mereka yang kurang daripada lima tahun, mm -hmm. imuniti dia adalah lebih rendah berbanding okay. dengan yang lain. Jadi okay. bila imuniti dia rendah, ini menyebabkan dia mudah dapat jangkitan mm -hmm. dan jangkitan yang ada lebih teruk berbanding orang-orang uh, lain. Mm -hmm. oh. uh, disebabkan itulah sebenarnya kanak-kanak bawah lima tahun ini memang kita cadangkan untuk uh, vaksinasi influenza. Okey, ah, mungkin doktor ya, boleh ambil. terangkan lebih lanjut mengenai vaksinasi untuk kanak-kanak dan juga yang dewasa ya. termasuklah ibu mengandung. Adakah mereka hmm. disarankan untuk mendapatkan vaksin? Okey, sebab saya cerita tadi, kanak-kanak ialah golongan yang berisiko okay. sebab imuniti dia rendah. Ya. Bagi golongan ibu mengandung ya. sehingga dua minggu selepas bersalin, ya. mereka juga dikategorikan sebagai golongan yang berisiko ya. kerana perubahan hormon dalam badan menyebabkan dia lebih mudah dapat jangkitan. Ya. Jadi, ibu yang mengandung ni kita sarankan untuk ambil vaksin influenza uh -huh. semasa mengandung sendiri okay. untuk melindungi bukan sahaja diri dia uh -huh. tetapi untuk melindungi anak yang dikandung. Okay. Sebab uh -huh. bayi yang dilahirkan uh -huh. dia tak boleh ambil vaksin influenza sehingga 6 uh -huh. bulan. Okay. Uh -huh kelahiran. Jadi semasa awal kelahiran sehingga 6 bulan dia akan dilindungi oleh antibodi yang dihasilkan oleh ibunya yang ambil vaksin semasa mengandung. Mm -hmm. ha, jadi selepas 6 bulan bila dia dah lebih stable sehingga 5 tahun dia boleh ambil vaksin influenza secara tahunan. Okey baik andai kata ibu yang mengandung ini tak kisah mungkin um, trimester berapa pun. Andai kata mereka tak ambil vaksin berkenaan dan mereka dijangkiti apa antara kesan-kesan yang boleh terkena mungkin pada ibu sendiri dan juga anak dalam kandungan. Okay, kita tahu ya ibu mengandung yang ada jangkitan uh -huh. antara benda yang paling kita risaukan ialah kelahiran pramatang bayi. Uh -huh. uh, apa pun jangkitan, uh, walaupun bukan jangkitan influenza, jangkitan kencing pun boleh menyebabkan kelahiran. ...peramatang mm -hmm. itu berlaku. Mm -hmm. Dan antara benda yang kita takutkan juga adalah kontraksi. Lah, kontraksi awal kelahiran oh, pramatang okay, okay. Yang kita risaukan ialah anak itu. apabila mm -hmm. dia lahirkan peramatang, dia akan menyebabkan... ...banyak komplikasi-komplikasi lain mm -hmm. yang berlaku. Mm -hmm. Dan sebab kita tahu kan masa COVID sendiri... Mm -hmm. ...kita amat risaukan ibu-ibu yang mengandung. Mm -hmm. Sama juga seperti influenza ini risiko dia sangat tinggi di kalangan ibu mengandung. Jadi sebab itulah kita carankan juga untuk pengambilan vaksin ini dilakukan kepada ibu-ibu yang sedang hamil. Baik. Hmm. Tapi doktor, walaupun kesedaran itu ada, saya rasa ramai juga yang takut disebabkan hmm. influenza ini. Dan ada soalan tadi yang ditujukan di Facebook. Adakah influenza ini boleh jadi seteruk COVID? Okey, uh, dari segi pengalaman sendiri, sebenarnya memang ada uh, Jangkitan Influenza yang menyebabkan kematian tetapi ianya berlaku kepada golongan-golongan yang berisiko tinggi. Mm -hmm. Sebagai tak. contoh, warga emas, golongan yang mungkin terpaksa kita kata end stage renal failure yang buat dialisis. Okay. Uh, bagi kes-kes sebegitu, kalau dapat Jangkitan Influenza, sememangnya mereka sangat berisiko untuk dapat kematian. Sebab itulah Kementerian Kesihatan Malaysia uh -huh. kita ada program vaksinasi influenza kepada warga emas uh -huh. secara percuma. Uh -huh. Dan program ini sebenarnya berjalan bukan masa kita dah nak influenza ni saja, uh -huh. dah berjalan the whole year. Okay. Ha, inilah satu inisiatif yang baik daripada uh -huh. Kementerian Kesihatan Malaysia untuk melindungi warga emas. Sebab kita tahu kalau dia orang dapat influenza, jangkitan akan lagi teruk dan boleh menyebabkan kematian. Baik. Okay, okay Syira uh -huh. saya ada soalan. Doktor eh, okay, contohnya uh -huh. sekarang ini Syira dan saya sihat, walafiat, okay, uh -huh. tak dah Ha. tapi kami nak dapatkan vaksin sebab bukan sebab kami takut kan okay. uh, bukan sahaja sewaktu musim influenza mm -hmm. ni maksudnya tak kisahlah bila-bila masa pun kami nak rasa sihat dan sebagainya yeah, yeah. so kita pergi ke klinik cakap je nak influenza yeah. vaksin Vaksinasi, vaksin, influenza. vaksin influenza sekarang di klinik kesihatan semurah RM50 pun ada okay. tapi bergantung kepada klinik klinik swasta klinik kesihatan kita tidak berilah di kesihatan okay. kita hanya berikan vaksin influenza kepada mereka yang berisiko tinggi seperti warga emas tetapi bagi orang awam di luar sana sekiranya anda nak dapatkan vaksin influenza ya eh, termasuklah pekerja-pekerja di syarikat dan sebagainya ya. boleh dapatkan di klinik-klinik swasta dan hospital-hospital swasta semurah 50 90 ringgit ada bergantung Okey. kepada availability dan Baik. sebenarnya ya. kos ini sebenarnya sangat murah berbanding dengan rawatan ya. Uh, influenza itu sendiri sebab rawatan saya dengar macam-macam kan uh, hampir beratus-ratus ringgit yang terpaksa di spend untuk rawatan influenza. Jadi seeloknya untuk kita yang dah ada plan kan, nak kenduri lah, ya, nak, uh, nak vacation lah betul. apa kan. Uh -huh. So kita plan dulu ambil vaksin influenza sebelum event-event uh, sebegini supaya kelancaran program itu uh, sepanjang tahun itu berlangsung dengan uh, jayanya. Kita sihat walafiat biasa. Okey baik. Saya suka apa yang uh, Sugi petik uh -huh. tadi. Kita ada Uh, kita cakna untuk kita ambil pengambilan vaksin dan kita juga kena cakna bahawa kita ada program imunisasi kita yang mm. telah pun ditetapkan tetapi kan doktor, bila kita bercakap tentang jangkitan mm. influenza ini mm. kan, Sugim andai kata ada dalam kalangan ahli keluarga kita yang demam influenza ataupun demam, mm. apa sebenarnya langkah pertama yang kita boleh buat? Adakah kita boleh cukup untuk kita ambil ubat-ubatan mm. yang boleh kita dapat di farmasi, mm. yang memang ada stok dekat rumah? Adakah mencukupi ataupun kena pergi klinik dapatkan ubat yang khas? Okay. Saya fokuskan hari ini perbincangan mengenai apa yang kita nak buat ni mm -hmm. kepada ibu-ibu yang ada anak-anak kecil okay. secara spesifik mm -hmm. sebab sekolah semua dah banyak tertutup kan betul. sekarang ni. Ada tiga benda yang ibu perlu perhatikan pada anak-anak uh -huh. untuk memastikan dia sihat sepanjang dia dapat jangkitan dan sembuh daripada influenza ni. Okay. Yang pertama ialah suhu ataupun demam. Ibu-ibu kena perhatikan betul-betul demam anak-anak uh -huh. terutamanya mereka yang kurang daripada 5 tahun. Uh -huh. Kerana apa? Suhu demam influenza ni sangat tinggi. Okay. Okay. Dia boleh mencecah 38 uh -huh. sampai ke 40 dan sebagainya. Dan anak-anak yang bawah 5 tahun kalau suhu dia tak dipantau, tinggi sangat dia ada komplikasi sawan demam ataupun kita panggil sebagai febrile fit. Hmm. Jadi macam mana nak kawal suhu? Antaranya ialah ibu ayah kena ada termometer. Okey. Ha, kita uh -huh. jangan agak-agak. Wajib ni kat rumah. Ya, wajib. Saya rasa <laughs> sebab ramai dah, dah masuk dalam kad dah <laughs> termometer. Yeah. Ha, simpan the whole year. Okay. Sebab ramai yang agak-agak susah. Betul? Bila kami doktor tanya eh dia kata saya agak je panaskan tapi hmm. kita perlu documented temperature. Okay. So pastikan anak ada temperature mm -hmm. kemudian bagi paracetamol mm -hmm. ataupun ubat demam secara berkala mm -hmm. Okay. dan uh, ingat jangan bagi ubat tanpa preskripsi doktor Okay. okay. sebab kanak-kanak ni kadang-kadang ibunya risau dia nak ubat yang paling berkesan dia tengok apa yang ada dalam peti ais itu yang dia keluarkan yang paling berbahaya sebenarnya kita takut pengambilan ubat NSAID ataupun mm. nonsteroidal anti-inflammatory drugs mm -hmm. yang berbahaya pada kanak-kanak yang ada influenza mm -hmm. sebab kalau salah ubat dia boleh menyebabkan komplikasi radang otak pada kanak-kanak. Okay. ini. Ha, tu yang kita takut. Okey selain daripada suhu mm -hmm. apa yang kita kena pantau juga ialah dari segi pernafasan anak-anak ni. Mm -hmm. Okey sebab dia lah jangkitan paru-paru. So kena tengok anak kita bila laju bernafas tu. Apa yang normal dengan okay. apa yang tak normal itu mak ayah kena tahu. Okay. Bila dia laju berombak dadanya dan bila kita buka baju anak kita tu kita nampak lekuk di dadanya. Ini untuk 5 tahun dan ke bawah. Ha, 5 tahun dan ke bawah. Okay. Ini okay. yang kita katakan sebagai warning sign lah. Okey. Okay. So kalau berlekuk dadanya maksudnya dia dalam keadaan respiratory distress mm -hmm. ataupun okay. dalam keadaan uh, stress uh, jangkitan paru-paru dan mm -hmm. kena ke klinik dan oh, juga hospital. Okay. Itu mm -hmm. yang kedua. Dan yang ketiga ialah apa yang kita boleh buat juga ialah untuk memastikan anak kita mendapat hidrasi yang secukupnya. Mm -hmm. Sebab anak-anak yang influenza ni dia akan jadi letih dan tak lalu nak makan. Mm -hmm. So pastikan setiap banyak mani yang diminum setiap hari didokumentasikan dan berapa banyak dibuang pun sebenarnya kena tahu juga. Okay. Sebab soalan-soalan asas inilah yang akan ditanya oleh klinik-klinik, doktor-doktor. Mm. Sebab kita nak tahu anak ini cukup hidrasi ataupun tidak dan bagilah dia makan. Apa sahaja yang dia nak. Ha <laughs> kan kadang-kadang tekak perik, Atau bagi air, air sejuk, air manis, aiskrim bolehlah. lah. Asalkan dia nak makan. Okey, okay. okay. longgok kita okay. boleh longgoklah yeah, jajan boleh. Kan. Ya, jajan jajan uh, <laughs> bernutrisilah. Okey. Mungkin air sejuk, jus uh, atau sebagainya boleh diberikan. Alright. So tiga benda ni je mm. yang kita mm. perhatikan dan kalau ada lebih daripada kebiasaan mm -hmm. perlu berjumpa dengan doktor okay. kerana rawatan ada tetapi mesti diberi pada peringkat awal jangan tunggu dah lambat mm -hmm. baru dapatkan ubat-ubatan. Okay. Baik. Baik. Penting ya tiga perkara ini ya. Dan mm -hmm. nak bagi dewasa pula doktor, saya mm -hmm. nak tanya kanak-kanak dewasa, adakah kita perlu uh, kuarantinkan diri kita? Okey. Bagi yang dewasa mm -hmm. sebenarnya dapatkan diagnosis dahulu. Okay. Uh, kemudian uh, kalau uh, nak kena juga pergi keluar uh -huh. bergejalet pakai penutup muka okay. uh -huh. dan amalkan uh, semua yang KKM ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia cadangkan uh -huh. iaitu jaga jarak dengan orang-orang lain, uh -huh. sentiasa basuh tangan, uh, sentiasa pakai hand sanitizer, uh -huh. etika batuk, bersin, batuk bersin pakai tisu dan tisu tu dibuang di tempat yang sepatutnya. Yeah. Ha, ini pun yeah. masalah eh ramai yang suka hmm, buang lah letak mata selit -selit betul, dekat tak mata seliseli dekat sofa kan doktor. Okay, saya rasa ini menjawab soalan hmm. Wati berkaitan okay. dengan kuarantin tu dan hmm. uh, ada juga komen tadi yang saya baca yeah. yang mungkin uh, setiap setiap satu jangkitan adalah petua-petuanya uh -huh. dia sendiri kan doktor. Tips, uh -huh. Jadi adakah untuk influenza sedangkan minum air suam sahaja okey minum air lemon okey apa-apa uh -huh. tradisional yang mungkin memang sihat betul, putu tapi uh -huh. ada Adakah ianya membantu influenza jangkitan influenza. Sebenarnya secara asasnya aha. tiada petua khas. Okay. <laughs> ah, ramai yang kata mitos itu aha, ini kan aha, tapi ya. secara asasnya tiada petua khas. Dapatkan okay. hidrasi yang se uh, secukupnya, minum air. Apa-apa okay. air saja. Okay. Okay. <laughs> ah, tapi kalau dah ada kecil manis janganlah minum terlalu banyak yang Betul, manisnya setuju. nanti uh -huh. kang jatuh pada komplikasi uh -huh. kecil manis yang lain pula kan. Minum uh, dan makan secukupnya berdasarkan uh -huh. apa keperluan nutrisi kita. jangan uh -huh. uh, kita dihidrasi sudah cukup. Baik, bye baik. Ha petua oh. lain tu amballah makanan-makanan yang kuat imunisasi badan, vitamin uh -huh. C, oh. buah-buahan dan sebagainya. Okey. Okay. Okay. Baik doktor, kalau kita boleh raikan ataupun kita ajukan soalan daripada penonton-penonton uh -huh. kita. Salah satu daripadanya adalah daripada Nur Nazam Muhammad Nur, hmm. katanya hmm. anak saya mengidap penyakit restung yang kronik. Kadang-kadang hmm. simptomnya sama macam influenza. Jadi macam mana kita nak beza restung yang kronik Mm okey sinus kronik ini hmm. ialah lebih kepada kita kata allergic rhinitis lah uh -huh. dan uh, biasanya kita boleh bezakan kalau orang yang Rosedong ni boleh bezakan bila trigger dia okey contohnya apa yang di allergic tu uh -huh. adakah habuk okay. adakah makanan uh -huh. adakah uh, adakah ataupun macam kucing mungkin kucing bulu so uh, ibu ayah perlu bezakan uh, apa yang anak tu hadapi sebelum dia mengalami uh -huh. kita kata gejala-gejala allergic rhinitis inilah, uh -huh. itu satu benda ibu ayah pun tahu kadang-kadang bukan sebab influenza ni tapi sebab allergic rhinitis dan allergic rhinitis biasanya tidak sampailah tahap demam mm uh -huh. melainkan dia ada jangkitan demam ha uh -huh. so influenza ni memang kalau saya tanya suami saya dah handle pernah handle influenza uh -huh. dia pun dah tahu Demam yang sangat tinggi yeah. muka berair ni memang confirm influenza. Okay. Maksudnya dia sangat berbeza berbanding dengan allergic rhinitis. Demam dia sangat tinggi dan hidung tu kita boleh nampak merah dan berair. Ah mm -hmm. uh, itu yang membezakan influenza daripada demam-demam virus yang lain. Okey. Oh, Baik, okay. tapi daripada apa yang doktor kongsikan saya rasa seelok-eloknya hmm. kita ambil langkah berjaga-jaga kalau betul. kita gunakan mungkin hmm. pengangkutan awam, kita Sejujur. dalam tempat yang tertutup kita gunakan pelitup muka hmm. doktor ya. Seperti yang kita tahu sekarang tengah Uh, ada musimnya uh -huh. so kita ambilkan langkah pencegahan tu sebelum okay. terjadi jangkitan tu kepada kita lah uh, okay. antaranya vaksin okay. yang valid setiap tahun uh -huh. setiap tahun kita perlu renew uh -huh. eh kita punya vaksinasi okay. sebab dia hanya akan memberi perlindungan kepada musim tu punya influenza uh -huh. sahaja untuk uh, next year kita renew setiap tahun itu asasnya dan kemudian kalau kita tahu ada wabak, kawal uh -huh. dan ibu bapa, kita ibu-ibu sebagai guru, sebagai ibu di rumah, kita uh -huh. perlu isolasikan anak-anak kita sekiranya ada gejala influenza. Sebab kita sebagai frontliner sebenarnya, uh -huh. nak dikatakan kalau kita mengamalkan kita punya Uh, tanggungjawab sebagai ibu yang kepung anak tak bagi anak pergi sekolah kita telah menyebabkan uh, penularan wabak influenza tu tak terjadi di tempat-tempat yang sepatutnya itulah peranan kita sebenarnya okey pendek okay. kata semua pihak pun memainkan peranan hmm. baik ibu baik bapa baik pihak sekolah sekolah kalau rasa ada ada wabak itu kita maklumkan kepada pihak yang berkenaan dan juga kita sebagai yeah. ibu bapa kalau anak kita sakit dan sebagainya maklumkan kepada pihak sekolah kan doktor ya yeah, maklumkan ba kepada pihak sekolah baik hmm. doktor mungkin di akhir perbualan kita ini ada sedikit kata-kata nasihat atau pun pesanan ataupun hmm. langkah pencegahan yang paling mudah yang boleh doktor kongsikan kepada penonton-penonton silakan. Okey, langkah pencegahan seperti yang saya ceritakan sebentar uh -huh. tadi, uh -huh. antaranya yang paling penting ialah etika batuk. Okey. Uh, batuk, sesema pakai tisu, buang uh -huh. di tempat yang sepatutnya, uh -huh. kemudian basuh tangan. Ah uh, hand sanitizer tu kena buka balik dalam kotak eh. Okay. <laughs> yang mungkin dah dah habis <laughs> sampai, <laughs> uh, kena beli balik ke farmasi, basuh tangan dan hand sanitizer, uh -huh. kemudian jaga jarak Okay. Kalau ada yang simptom dan pakai penutup pelitup muka kalau bergejala dan mm -hmm. nak kena juga pergi ke tempat orang awam okay? dan yang terakhir sebenarnya isolasikan diri ah, jangan kita nak juga buat pergi juga berjumpa dengan orang walaupun dalam keadaan sakit mm -hmm. dan isolasi diri ni lah konsep yang paling penting dalam pencegahan penyakit okay. pencegahan wabak di mana-mana pun kami di pejabat kesihatan daerah eh mm -hmm. kami menangani wabak-wabak ni yang paling penting ni isolasi. Cikgu-cikgu, okay. kami cakap dari PKD, tolong isolate anak-anak yang memang nampak bergejala. Pagi mm. mungkin nampak sihat, mm. petang dah nampak batuk semua tu. Isolasi, call mak, bagi balik. Mm -hmm. oh, ah, okay. Walaupun di taska, tadika, isolasi ialah benda yang paling penting untuk menghentikan penularan wabak, kita kata influenza ini. Okey, baik. Dan daripada pengalaman saya, masa saya kat sekolah dulu, saya pernah kena sejenis influenza. Memang isolasi sepanjang satu minggu, tisu buang dalam satu beg yang special ah. tu terbaik. Makanan pun diberikan ke dalam bilik, saya tidak dibenarkan keluar daripada bilik langsung. Itu langkah pencegahan yang saya rasa memang asas sekali dan kalau anda belum lagi dapatkan vaksin, mungkin inilah momen untuk anda dapatkan vaksin untuk kekal sihat. Betul. Kita ya. dengar tadi macam layanan yang istimewa tapi tak, tapi tak tidak. nak kita tak nak perkara itu berlaku. Okey, baik terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Dr. Siti Aisyah Abbas pakar perubatan kesihatan awam. Harapnya banyak tips yang doktor ke hari ini dapat uh -huh. memberi manfaat kepada kita terutama terutamanya golongan ibu dan juga yang ada anak-anak kecil ya, insyaAllah. Baik, anda di rumah jangan ke mana-mana sebab selepas ni kami ada bukan ada satu sahaja ada tetapi dua. dua, demo untuk anda. Satu ada craft, satu berkaitan dengan makanan. Oh, Jadi betul. jangan ke mana-mana. Kita berhenti berehat seketika kembali selepas ini.